Sebelum saya mula untuk cerita sedikit sebagai satu intro kepada perbincangan kita malam ini saya ingin sebutlah supaya kita jelas dakwah sunnah ini tidak ada kaitan dengan saya tidak ada kaitan dengan Dr. Ruzaimi tidak ada kaitan dengan sesiapa ia adalah dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam Kita semua hanya mencuba yang terbaik untuk mengikuti dan berada di dalam perjalanan ini. Ia bukan milik saya, tidak juga milik sesiapa. Ia milik Allah Jalla wa'ala. Sama ada saya itu wujud, saya hadir dan tidak hadir, dia tidak pernah menggugat dakwah itu. Kerana ia bukan urusan saya. Ia adalah urusan Allah Jalla wa ala. Dia mengkendaki dan menentukan agamanya Seperti mana yang ia kendaki Cumanya ialah Apabila kita bercakap tentang latar sejarah Dewan ini pada zaman dulu Dulu ni taklah dulu mana 20 tahun dulu, 20 tahun lebih dulu kita tak ada lagi perlis pun tak aktif walaupun perlis tu ada dengan pegagangnya tapi ia tidak aktif seperti sekarang satu-satunya pusat sunnah yang aktif saya ingat ialah di sini saban tahun kita ada konvensyen sunnah kita ada pengajian ceramah-ceramah sunnah dan banyak orang yang ketika itu kebanyakan orang-orang sunnah datang ke sini. Datuk Razami pun masa tu muda lagi. Datuk kata dia datang sini tahun 2006. Dan beberapa kali Ustaz Ahmad pun datang. Masa tu bermula pada tempat yang kecil. Saya sebenarnya rasa berat nak cerita sebab asal tempat ni adalah rumah saya. Tapi saya ceritalah sebagai bukan satu kebanggaan tapi sekadar satu cerita. Kemudian dia membesar. Sebahagian yang ada ini ramai yang ada ini daripada Bang Khalif di belakang tu yang daripada janggut hitam menjadi putih. Ni bahasan kita Syihamir daripada orang biasa jadi YB dan Malah kita ramai lagi yang saya nampak, sempat nampak di sini. Sebahagiannya telah pun tidak ada. Pergi mendahului kita. Dan itu mengingatkan kita kepada apa yang Allah Azza wa Jalla sebut di dalam Quran. Dan mudah-mudahan kita jadi sebahagian daripadanya. Minal mu'minina rijalun sadaku ma'ahadullah alaih. Faminhum man qada nahbahu, wa man yantazir, wa ma tabdila. Di kalangan orang-orang yang beriman, ada orang yang benar janji mereka dengan Allah. Rijalun sadaku. Di kalangan mereka, mereka yang telah pergi menunaikan janji itu. Mati dalam keadaan menunaikan janji itu. Dalam tafsir sama ada ia mati syahid ataupun mati dalam keadaan menunaikan janji mereka untuk mempertahankan agama Allah. Faminhum man yantazir. Di kalangan mereka ada yang masih menunggu, belum lagi mati. Wa ma badalu tabdila dan mereka tidak pernah menukar janji mereka. Semua kita doa pada Allah supaya kita istiqamah di atas jalan ini. Dan kita doa setiap hari supaya Allah tunjukkan kita yang terbaik. Dan kita tidak pernah klaim kita yang terbaik. Tapi kita sentiasa minta supaya kita mati di atas satu perjuangan yang benar. Perjuangan ini tak ada siapa nak kecik hati. Macam saya sebut, dia bukan saya punya telefon Dr. Mazhar pun tak angkat. Kau tak mahu berjuang dah. Dia tak, tak ada kaitan. This is not mine. Bukan saya punya. Ini adalah tanggungjawab kita semua. Tadi imam kita baca. Tadi imam kita baca. Macam mana imam? Sebab imam ni? وكاين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب يحب والله يحب الصابرين وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في amrina wa akdamana aqdamana wa ansurna ala qaumil kafirin fa'atahum atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbu muhsinin berapa banyak para nabi yang telah berperang bersama dengan mereka orang-orang yang taat Orang-orang yang follow para nabi itu. Orang-orang yang setia dengan nabi itu. Fa ma wahanu lima asabahun fi sabilillah. Tidak pernah mereka itu merasa terhina dengan apa yang menimpa mereka, merasa lemah dengan apa yang menimpa mereka pada jalan Allah. Wa ma dhafu. Wahanu dhafu dia daripada maksud lemah. Tapi tak juga mereka lemah pada semangat mereka. Tidak juga mereka lemah pada diri mereka. Wa mastakanu. Mereka tidak pernah menyerah diri. Dan Allah menyukai orang-orang yang sabar. Perjuangan perlukan sabar. Bukan sabar mengikut saya atau Dr. Ruzaimi. Sabar di atas jalan sunnah ini sehingga kita bertemu dengan Allah Jalla wa ala. walaupun kita berada bersendirian di negeri yang orang sekelilingnya tidak menyokong agenda kita kita hidup di atas sunnah kita hidup di atas kepercayaan agama ini ikutannya ialah kitab Allah dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan tafsiran yang terbaiknya ialah tafsiran yang telah dibuat oleh generasi salafus salih apa kata mereka? Tidak adalah perkataan mereka. Yang ini tak ada perkataan orang-orang oh, yang berjuang pada jalan Allah ni. Mereka taklah kata, cium tangan saya, ikut saya, bagi kelebihan pada saya, hormat pada saya. Apa mereka kata? Mereka dulu koreksi diri mereka. Betulkan diri mereka. Tidak ada perkataan mereka melainkan mereka menyebut, Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami. Dan berlebih-lebihannya kami. Ini orang pejuang. Pejuang sentiasa bangun malam, minta ampun pada Allah. Pejuang sentiasa bangun malam untuk minta Allah ampunkan. Karena duduk di medan perjuangan ni, Mesti ada juga salah silap. Ada terlajak kata, terlajak tindakan. Minta Allah ampunkan dosa. Wa israfana fi amrina. Berlebih-lebihannya kami dalam urusan kami. Dan tolonglah kami mengatasi orang-orang yang mengingkari. Allah datangkan kepada mereka kebaikan dunia. Kebaikan balasan di dunia dan kebaikan balasan di akhirat dan Allah suka kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sahabat-sahabat sekalian, sikit Saya ustaz makan ni Tapi saya nak sebut pada semua penonton ini. Perjuangan sunnah ni bukan entertainment macam ada di Indonesia ke di Malaysia pun nak jadi naik atas pentas habib-habib menari ni. Bukan perjuangan seronok-seronok berjoget dan bergendang. Ia adalah satu perjuangan yang panjang. Menuntut kita berfikir, menyusun, merancang. Mencurahkan tenaga. Lau kana aradan qariban. Wasafaran qasidah, Lattaba'uk walakin. Ba'udat alaihi. Alaihi musyakah. Kalaulah perjuangan ini apa yang engkau bentangkan itu dekat untuk dicapai dan perjalanannya perjalanannya itu sederhana jauhnya. Nas saya mereka akan mengikutmu, wahai Muhammad. Tapi ia jauh dan di atasnya banyak bebanan. Allah Azza wa Jalla memilih sebahagian hamba-hambanya dicampakkan di dalam diri mereka semangat untuk berdakwah pada jalannya mudah-mudahan Allah campakkan bukan saja semangat tapi ia campakkan ke dalam diri kita keikhlasan untuk jalan ini semua perimpunan kita, bicara kita, cakap kita, ceramah kita, sembang kita dan gerak kerja yang kita lakukan tidaklah ada apa-apa faedah jika tidak kita ini ikhlas kerana Allah Jalla wa'ala. Ramadhan menuntut kita belajar tentang ikhlas. Puasa Allah nak didik kita supaya ikhlas. Ikhlas di dalam perjuangan. Dan nah, saya mudah-mudahan Allah berikan kesabaran yang panjang. Sehingga kita bertemu dengannya. Mengakui bahawasanya hanya Allah Tuhan kita dan hanya petunjuk yang kita agungkan ialah petunjuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam